Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Syukur puji kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpah kurnia beserta izin rahmat daripadanya dan bersama bersua berkumpul himpun kita lagi untuk sama-sama kita saling ingat mengingati, saling nasihat menasihati. Semoga kita menjadi orang-orang insan yang beriman lagi bertakwa pada Allah Ta'ala. InsyaAllah amin ya rabbal alamin. Persambungan daripada tajuk kuliah kita ataupun juga pesanan tazkirah kita mengenai tentang pelajaran dan pengajaran yang dapat kita ambil, menjadikan ia sebagai panduan dan pedoman kita selepas Ramadan meninggalkan kita. Sifat yang kedua adalah sifat redha. Redha dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, redha dengan apa yang telah pun Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, redha dengan apa yang Allah Taala tidak berikan kepada kita. Dan inilah dia sifat redha, sifat pelajaran yang dapat kita pelajari daripada Ramadan yang mulia yang pada masa yang lalunya. Seperti mana Ramadan kita redha ketentuan Allah Taala untuk tak kita makan dan tak kita minum untuk beberapa masa ketika. Kita redha dengan ketentuan Allah yang telah mewajibkan kita untuk berpuasa dan menentukan bila kita boleh makan dan bila masa kita tak boleh makan. Redha kita dengan ketentuan Allah Ta'ala yang kita perlu dan sewajib berpuasa selama 30 hari yang lamanya. Begitulah sifat redha yang kita pelajari daripada Ramadan yang lalu, yang kita bawa dan yang kita pegang dan yang kita jadikan ia sebagai pakaian kehidupan kita untuk menempuh Syawal yang sedikit mencabar ini. Yang kita tahu, bulan Syawal kita kali ini tidak seperti bulan Syawal kita yang lalu sebelum datang COVID-19, yang kita walaupun boleh ziarah tapi dengan keterbatasan yang tertentu. Dan Alhamdulillah, sekali lagi, kita masyarakat umat Islam di Singapura ini khususnya rata-rata redha dengan ketentuan tersebut, redha dengan keadaan suasana tersebut. Alhamdulillah, kita pun telah melepasi bulan Syawal. Kita telah masuk pada bulan Zulqa'dah ini. Dan dengan sifat redha ini juga kita bawa kepada bulan Zulqa'dah, dan insya-Allah nanti hingga sampailah hujung tahun kita pada bulan Zulhijjah insya-Allah. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu taala, seperti mana kita mengetahui juga, untuk tahun ini Singapura tidak akan menghantar jemaah hajinya untuk melakukan ibadah haji, dan pada tahun ini sudah masuklah tahun yang kedua jemaah haji Singapura tidak melakukan ibadah haji. Begitu subhanallah tabarakallah, seawal kita mendengarkan pengumuman ini yang dibuat pada bulan Syawal yang lalu, sekali lagi lah, rata-rata kita melihat keadaan masyarakat Islam kita di Singapura ini redha menerima pengumuman tersebut, redha untuk menghadapi akan cabaran tersebut, redha dengan ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala akan perkara tersebut. Dan di sebalik redha itu, kita mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sebalik redha kita mengharapkan redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan redha kita, dengan apa yang Allah tentukan kepada kita, kita harapkanlah agar Allah Ta'ala akan memberi izin pada kita, pada masyarakat kita khususnya dan dunia umumnya, untuk dapat menunaikan ibadah haji kita, ibadah umrah kita pada tahun yang akan datang insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu taala. Dan sifat redha inilah juga yang terlebih dahulu telah diajar, telah dididik, dipesan kita oleh Nabi Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di mana baginda sallallahu alaihi wasallam adalah contoh tauladan yang terbaik dalam mana kalau kita nak belajar tentang bab sifat redha ini, dan para nabi dan rasul yang terdahulunya, yang di mana para nabi dan rasul mengajar didik kita sifat redha mereka dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Namun pada kali ini suka untuk saya mengambil contoh daripada baginda Nabi kita Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyatakan dan katakan kepada kita di sini
apakah dan cabaran manakah yang tak pernah ditempuh oleh Rasulullah SAW. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada awal sebelum lahirnya lagi sudah diuji Allah Taala. Dan ketika baginda dilahirkan, ketika baginda membesar, semua itu penuh dengan ujian, cubaan, dugaan dan cabaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi apabila baginda Nabi SAW telah menjadi ditabal, dipilih menjadi seorang Rasul dan menjadi penutup bagi sekalian Nabi dan Rasul, begitulah lebih hebat lagi cabaran baginda yang baginda SAW hadapi. Namun, satu pengajaran pelajaran bagi kita belajar daripada sifat Nabi itu adalah apa dia? Sifat sabarnya dan sifat redha dia, sifat redhanya Nabi SAW. Ketika mana Nabi SAW, ketika awal kita mengetahui ketika baginda masih dalam kandungan ibunda dia, ayahnya telah kembali ke rahmatullah. Dan kemudian seawal lahir baginda tanpa berayah. Dan seawal baginda SAW meningkat usia 6-8 tahun, meninggal pula ibu dan datuknya. Dan beliau redha dijaga oleh pakciknya. Dan kemudian bila meningkat dewasa, setelah berkahwin nikah dan punya anak dan ditabal menjadi Rasul, kemudian diambil pula nyawa anak-anak lelakinya semasa kecil mereka. Redha Rasulullah SAW dalam menghadapi semua ujian-ujian tersebut. Dan apa yang berlaku dan apa yang terjadi, Allah Subhanahu Wa Taala membalas segala keredaan tersebut, dan Allah redha pada Rasulullah SAW dan membalaskan padanya itu dengan balasan sebaik-baik balasan, sehebat-hebat balasan, menjadi insan yang terpilih dan pilih dan menjadi ketua bagi sekalian para nabi dan rasul di akhirat kelak nanti, dalam memberikan syafaat kepada umat manusia dan dapat memberikan syafaat kepada siapa-siapa sahaja yang baginda SAW kehendaki, dan menjadi orang hamba Allah yang pertama yang masuk ke dalam syurga Allah Ta'ala. Dan begitulah juga dengan umat Nabi SAW, juga akan ikut serta bersama Nabi SAW untuk memasuki syurga Allah Ta'ala untuk yang pertama kalinya. Walaupun umat Nabi itu adalah umat Nabi yang diutus pada akhir zaman, tetapi menjadi umat yang pertama akan masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ianya berhasil daripada sifat redha Rasulullah SAW. Maka Allah balas dengan sebaik-baik balasan tersebut. Maka itulah di hadirat Allah. Mari dalam pada keredaan kita itu, dalam pada sifat-sifat redha kita itu, kita selitkan akan permohonan, permintaan dan harapan kita kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala memberi kurniakan kepada kita sebaik-baik balasan di dunia dan juga di akhirat kelak nanti insya-Allah. Sekian, aqulu qouli hadza, astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.